Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Yang saya muliakan, sahibul samaha Dr. Azizuddin Muhammad Nasir, uh, mufti uh, Republik Singapura dan juga uh, Ustaz Khairul Anwar Pengerusi um, Masjid Al-Falah Dan juga Para anggota pentadbiran Masjid Al-Falah, warga kerja dan juga sukarelawan-sukarelawan sekalian, Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, kita bertemu di pagi ini dalam rancangan eksklusif bersama. Um, Masjid Al-Falah yang bertemakan dari hati ke hati bersama mufti yang dianjurkan oleh Masjid Al-Falah. Kami amat berbesar hati dengan kehadiran Sahibul Samaha Dr. Muhammad Naziruddin Muhammad Nasir yang akan membentangkan tazkirah yang sangat dekat di hati iaitu besar ujian, besar ganjaran. Saudara-saudari sekalian, para sukarelawan adalah sebuah keluarga yang terdiri daripada insan-insan yang berhati mulia. Selalu memberikan tenaga mereka dan juga bertungkus lumus untuk mengharapkan keredoan Allah dalam jalan berkhidmat tanpa mengharapkan sebarang pulangan sama ada mereka merupakan sukarelawan di masjid-masjid atau badan-badan dan organisasi, mereka merupakan permata-permata yang istimewa dan sentiasa sedia bertukus lumus untuk berganding bahu. Semangat sukarelawan yang disemai dapat melahirkan masyarakat yang prihatin dan bertanggungjawab. Namun, tidak terlepaslah mereka dari ujian-ujian yang perlu mereka tempuhi. Tanpa membuang masa, saya menjemput sahibul Samaha, Dr. Naziruddin Muhammad Nasir untuk mengupas topik kali ini iaitu besar ujian besar ganjaran. Tafadhal Mashkura. Terima kasih ustazah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadi law la an hadanallah. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Maha suci mu ya Allah. Maha suci mu ya Allah tiada ilmu bagi kami kecuali apa yang Engkau ajarkan Sesungguhnya engkau ya Allah yang Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Yang sangat saya muliakan dan saya kasihi, pemimpin Masjid Al-Falah, jemaah Masjid Al-Falah dan juga para sukarelawan, muslimin muslimat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi menjemput saya untuk datang bersama-sama. Terima kasih Ustazah di atas uh, mukadimah tadi Kita sangat-sangat bersyukur kepada Allah Di antaranya inilah salah satu peluang pertemuan yang lama tertangguh Yang tak dapat kita jalankan sebab suasana dan situasi yang kita hadapi Namun berkat kesabaran, berkat kerja keras berkat semangat berhati-hati dan bantu-membantu sesama kita alhamdulillah keadaan bertambah baik kita tidak tahu bila penghujungnya tapi bertambah baik alhamdulillah sekurang-kurangnya di Singapura dan dengan berkat segala yang telah dikorbankan dan diberikan alhamdulillah kita dapat mulakan aktiviti bertemu dalam rumah Allah dan mula memakmurkan semula rumah Allah subhanahu wa ta'ala Muslimin, Muslimat yang saya kasih sekalian dan juga saya sangat berbahagia bertemu dengan Haji Yahya, Pak Yahya kita yang sentiasa menyokong uh, kami dan juga sentiasa berbahagia bertemu dengan kami eh, di masjid ini. Banyak ingatan-ingatan uh, manis di masjid Al-Falah ini sebenarnya banyak yang dirindukan. Tapi alhamdulillah Allah berikan nikmat dan Allah berikan anugerah. Segala puji bagi Allah Subhanahu Taala di atas segala. Yang Allah berikan, yang baik maupun yang susah, yang senang maupun yang sukar, Insya Allah. Uh, Muslimin Muslimat yang dikasih sekalian saya sebenarnya uh, melihat tadi uh, peringatan yang penting dalam apa namanya tajuk pertemuan kita dari hati ke hati. Saya kira pada pagi ini saya juga ingin mengambil peluang untuk apapun yang disampaikan sebagai tazkirah atau peringatan, tapi juga saya harap ia sesuatu yang datang langsung dari hati saya berkaitan dengan ujian cabaran yang kita hadapi. Kalau kita letakkan COVID di satu apa namanya tempat letakkan ke tepi sebentar eh? Kita fikirkan tentang kehidupan kita biasa lah Sebelum Covid pun Kita tahu lumrah kehidupan ni Memang ada kalanya senang Memang ada kalanya susah Ada kalanya lapang Ada kalanya luas kita bahagia alhamdulillah family nampak bagus rumah pun selesa nak berjalan sana sini pun okey nak kalau orang Singapura ni ramai yang apa nama berlayar ke luar negeri mudah safar banyak rehlah uh, tourism tapi kadang-kadang memang kehidupan tu juga ada ujian ada cabaran ada kesusahannya bagi orang-orang yang beriman ini bezanya orang yang beriman yang pernah dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang Nabi sifatkan ajaban ajaban sangat kagum li amril mukmin orang yang beriman ni urusannya sangat kagum kenapa kagum kenapa beza orang yang beriman yang hatinya ada keimanan inna amrahu kullahu lahu khair segala urusan orang yang beriman ni kullahu seluruhnya Lahu khair Baik saja Tadi kita baru sebut kehidupan ni kadang-kala -kadang ada yang pasang, ada yang surut Ada yang happy, ada yang tidak Ada yang senang, ada yang susah Kehidupan kita bukan orang lain ya, kehidupan kita Tapi kata Nabi SAW Kalau dia beriman Inna amrahu kullahu lahu khair Yang dia nampak hanya yang baik saja Walaupun sempit dan susah wa dzalika laisa li ahadin illa lil mu'min. Itu hanya berlaku pada orang yang hatinya penuh dengan keimanan. Kita tanya ya Rasulullah macam mana maksudnya? Kita fahamlah kalau orang tengah happy mestilah dia happy, dia bersyukur, dia solat, dia berdoa katakan, ya Allah terima kasih dapat rezeki, terima kasih dapat anak yang baik, terima kasih anak saya lulus peperiksaan, terima kasih saya naik gaji kan. Memanglah senang kita kita benda tu benda yang baik. Tapi kata Nabi SAW, in asabat husarau syakara. Bila dia dapat kebaikan, kelapangan, sesuatu yang mendatangkan happiness, kebahagiaan, syakar. Dia tak get carried away, dia tak hayal dalam kegembiraan. Pertama dia bersyukur kepada Allah. Fakana khairallah. Kesyukuran itulah yang membawa kebaikan bagi dia. Bersyukur ini bermakna kita tergelumang dalam kebahagiaan yang dan juga kesenangan sehingga kita lupa bahawa itu mungkin sementara. Kita lupa itu datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala, berkat usaha kita. Kita lupa makna yang lebih mendalam daripada kebahagiaan yang dilihat dengan mata kasar kita. Itu akan membawa kebaikan. Berapa ramai orang yang mendapat kesenangan lantas dia lupa segala galanya, lupa dirinya. Akhirnya ke mana kesenangan itu membawanya? Kemusnahan juga. Tapi beza Walikala itu, tiada siapa selain bagi orang yang beriman. Jika dia syakar dia bersyukur Terima kasih Allah. Jika dia mengalami kesukaran, dia berusaha. Terima kasih Allah. Jika dia mengalami kesukaran, dia berusaha. Terima kasih Allah. Jika dia mengalami kesukaran, dia berusaha. Terima kasih Allah. Jika jadi bila ada kesusahan dia bersabar. Fakana khairallah. Dan kesabaran itu juga adalah lebih baik bagi beliau, bagi orang yang beriman. Jadi gitu sifat kehidupan kita yang kalau kita perhatikan ajaran Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah SAW, kehidupan Nabi SAW mempersiapkan kita untuk menghadapi saat-saat sedemikian yang senang mahupun yang susah. Kerana itu banyak ayat-ayat Al-Quran juga menceritakan tentang sifat-sifat kesabaran ni orang yang beriman ini sabar itu adalah sesuatu sifat yang sangat-sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala <tik> wasabirina fil ba'sa wa ad-dara wa al-ba's. Jadi Al-Quran menekankan tentang kesabaran tatkala menghadapi ujian. Jadi alhamdulillah Ya, kita memang uh, mungkin setahun lepas ataupun lebih kurang eh, setahun Pertama kali kita hadapi situasi yang uh, Tidak pernah terjangkalah dalam uh, Pemikiran kita Kita ingat hidup kita so far ya, memang ada Ada kadang-kadang ada kegencotan masalah tapi tak sebesar yang kita sangkakan Tetapi berkat kesabaran kita, kita Terus meletakkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga pada masa yang sama kita memahami tuntutan agama dengan baik keutamaan-keutamaan agama yang penting berkat kesabaran itu kita melihat hasilnya sama seperti kita menanam sesuatu makan masa sama seperti kita mendidik anak-anak kita bukan senang eh Anak-anak memang -anak besar, setiap peringkat umur ada ujian dia, ada perangai dia. Tapi kalau kita sabar, tak berputus asa, akhirnya insya Allah kita melihat dapat natijah keputusan akibat yang baik. Dan orang-orang yang beriman ini bila menghadapi cabaran, menghadapi kesusahan, hatinya yang masih terpaut dengan Allah Subhanahu Wa Taala, terpaut dengan Allah Subhanahu Taala, mengadu hanya kepada Allah Subhanahu Taala. Bukan Allah tak dengar, Allah Maha mendengar. Innahu huwa sami'ul alim, Maha mengetahui. Bila Allah mendengar rintihan hambanya, akhirnya Allah juga akan memberikan jalan keluar. Yang perlu adalah bagaimana kita yakin dengan pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala dan bagaimana kita menterjemahkan keyakinan kita dengan sikap kita dalam menghadapi ujian. Ada orang dia suka mengadu saja pasal ujian ya, Dia mengadu saja dia komplain, komplain, merungut, merungut tapi tak nak buat apa. Tak nak buat apa. Kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah satu ketika seorang sahabat dia duduk dalam masjid di luar waktu salat dan Nabi tak suka kalau orang duduk dalam masjid luar waktu salat sebab apa? luar waktu salat bekerja, keluar bekerja, cari rezeki cari nafkah berusaha, bukan duduk kat masjid 24 jam kan? jadi Nabi pernah bertemu nampak tanya, Nabi kata kenapa engkau berada dalam masjid di luar waktu salat humumun ghalabatni waduyunun alayya ya Rasulullah, dia kata ya Rasulullah banyak sangat masalah too many problems Humum menggalabat ni dah tertewas dengan stres. Humum ini maknanya apa ni, tekanan, kerisauan, problem, stres. Wadu yunun alaya banyak sangat utang. Dah tak tahu apa nak buat duduk dalam masjid lah. Maka Nabi saw ajarkan doa, baca doa ini. Banyak kita bila dengar hadis ni dia kata, eh, ini doa bagus ni saya banyak stres, saya banyak utang. Saya nak buat amalan lah doa ni ha, Kat sini silapnya Kerana bila Nabi SAW ajarkan doa Dan para sahabat yang mendengar Membaca doa itu Doa itu adalah teguran juga Doa itu ada mesejnya Doa itu ada penggeraknya Maknanya bila kita baca Kita faham maksud doa itu Kita kena buat Kalau tak buat dia tak kena dengan doa itu Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan Ya Allah aku berlindung kepadamu daripada kerisauan, dan kesusahan wa bika minal ajzi wal kasal dan aku berlindung kepadamu dari sifat lemah dan malas Ya, dan sebagainya Tapi dalam hadis ini saya nak sebutkan Tentang orang yang bermasalah Sama ada kewangan, masalah kerja, masalah sebagainya Kalau kita doa kepada Allah Minta perlindungan daripada sifat lemah dan malas Boleh tak kita duduk diam? Doa saja cukup Tak boleh, kita rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ma ini awalnya minal ajizi wal kasal tapi duduk saja tak boleh. Uh, jawapan huraian bagi masalah hutang sebagai contoh cari rezeki lah keluar bekerja bertanya ada tak peluang bekerja dan sebagainya. Kalau ada masalah kerisauan apakah punca masalahnya cari huraiannya di samping kita tidak putus berdoa dan berputus harapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu biasanya. Sama seperti kita belajar bahawa Nabi SAW pernah seorang sahabat tanya, dia kata dia bawa unta di depan masjid, ni kita tahu, bawa unta di depan masjid. Dia tanya Rasulullah, perlu tak aku ikat unta ni? Perlu tak aku ikat unta ni? Kenapa dia tanya? Kita kan orang beriman. Kita boleh tawakal saja. Kata Nabi SAW, Iqilha wa tawakkal ala Allah. Ikat dulu, Ikat unta tu dulu baru bertawakal. Ha, ni kalau gini datang datang Masjid Al Falah dapat kereta tak payah lock. Saya datang masjid apa? Saya nak sembahyang, nak doa apa takkan Tuhan tak jagakan kereta saya? Ah ha, buatlah. Hmm. buka pintu rumah besar-besar, taruh ayat Al-Quran, Tuhan akan jaga. Tapi kita tak buat macam tu kan? Kita tahu namanya al-akhdhu bil asbab. Setiap perkara ada sebabnya. Yang beza tawakal adalah kita kunci kereta pintu pun mungkin ada yang boleh pecah masuk rumah pun sama kesihatan pun sama, makanlah vitamin macam mana pun, pakailah mask setebal mana pun, ada yang kena covid juga, kat situ yang letaknya tawakal, tapi tak nak pakai mask, maaf saya, saya tak pakai sebab saya diizinkan uh, ada distance <laughs> itu pun kira apa namanya uh, safety measures tak nak pakai tapi kata tawakal Tak nak pakai tapi kata itu iman Kasih situ silapnya tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian Itu juga yang ditunjukkan oleh Nabi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Nabi tak pernah melakukan sesuatu yang kontradik dengan akidah Nabi SAW. Nabi tak pernah melakukan sesuatu yang konflik dengan keimanan Nabi kepada Allah Subhanahu SWT. Ya, apapun cabaran, apapun ujian yang dihadapi oleh Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam nabi akan pertama sekali cari jalan keluar yang dibina di atas usaha siang dan malam atas amal atas inisiatif atas mencari huraian kerana itu pernah berlaku hadis sayyidina jabir radhiyallahu anhu hadis ini sangat penting pernah berlaku di zaman Nabi SAW, para sahabat pergi belayar. Nabi tak ada. Tak ikut sama mereka, belayar. Salah seorang sahabat, terluka kepalanya. Ada apa namanya luka yang mendalam, eh? syajjah. Terhentak dengan sesuatu. Jadi dia tidur malam dalam pelayaran itu. Mungkin itu musim sejuk, tak disebutkan jelas. Tapi maksud hadis itu mungkin waktu itu cuaca sejuk. Dan tak mustahil di negeri, di tanah Hijaz. Waktu malam memang sejuk di padang pasir. Jadi beliau pada malam itu tidur kemudian mimpi, mimpi basahlah. Eh, jadi maknanya kena hadas besar. Bangun pagi dia nak mandi dia takut. Dia kata ada luka. Jadi dia tanya para sahabat yang ada sama-sama dengan dia. Altajiduna li rukhsatan fit tayammum. Kamu rasa boleh tak aku bertayamum sebagai rukhsah sebab aku ada luka kepala ni masih berdarah. Orang kata tak bolehlah. Pasal ada air. Kita ada air kau kena mandi. Jadi sahabat ni dengar macam tu Kalau dah semua cakap kena mandi Mandilah dia takkan dia nak melawan kan Apa jadi dia mandi Kemudian luka itu menjadi lebih teruk Kemudian akhirnya mati Jadi balik jumpa Nabi SAW Mereka sampaikan khabar ini kepada Rasulullah SAW Apa jawab Nabi kepada mereka Qataluhu Qatalahumullah mereka tadi yang suruh dia ni mandi, tak suruh tayamum, telah membunuh orang ini Semoga Allah membinasakan mereka Dan Nabi menjawab juga Inna shifa ayyi as-su'al Kalau tak tahu, tanya Jadi masalah ni tuan-tuan Kemudian Nabi kata cukup bagi beliau untuk bertayamum Sebab ada lukanya Sama dengan peristiwa yang berlaku kepada Sayyidina Amr ibn al-As Juga Mengizinkan sahabat yang ada Sama Amr ibn al-As Waktu tu Nabi tak ada dengan mereka Satu kumpulan mereka ini perlu mandi hadas juga tapi Sayyidina Amr bin um Al-As membenarkan mereka untuk bertayamum saja dan tidak mandi dan menggunakan dalil wala taqtulu anfusakum dalam al-Quran jangan kamu membunuh diri kamu maknanya jangan lakukan sesuatu yang boleh membawa kepada kebinasaan pada diri kamu termasuk sesuatu yang disuruh agama yang boleh mem, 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 apa namanya, membinasakan, memusnahkan kita itu dilarang dalam Al-Quran dan kemudian Nabi kata apa yang disuruhkan oleh Sayyidina Amr bin al as adalah betul sahabat yang ada sama beliau yang beliau katakan tak perlu untuk mandi hadas cukup bertayamum kerana kalau mereka mandi mereka akan jatuh sakit Rasulullah SAW bersetuju dengan nasihat dan uh, hukum yang telah diberikan oleh Amr bin Nas, salah seorang sahabat Nabi SAW. Begitu juga berlaku satu peristiwa, dua orang sahabat, mereka pun bertayamum kerana tak ada air. Ya, tak ada air, bertayamum. Dan mereka salat. Kemudian bila mereka berjalan, waktu zuhur, uh, sebagai contoh waktu zuhur, mereka ambil tayamum, salat zuhur. Jadi mereka kemudian sambung berjalanlah. Kemudian bertemu dengan air. Salah seorang daripada dua sahabat ini Satu ambil uduk kerana ada air Dan ulang balik salat Yang satu tak ulang Kata Nabi dua-dua betul Dua-dua betul Kalau sekarang tanya Mungkin tanya saya tidak lah Tapi kalau tanya orang lain ya yang ambil balik yang solat tu betul yang yang apa yang tayamum yang tak nak sembahyang balik ni pemalas fasik tak faham agama jadi siapa yang faham nabi SAW ataupun kita ini yang kita khuatirkan. Bila kita belajar tentang Islam, agama kita, bila kita hanya melihat kepada sesuatu hukum seperti yang disampaikan, kita tidak memahami sebabnya, kita tidak memahami asal tujuannya, kita tidak memahami perbincangan sekitar nas yang yang di, di, diajarkan ataupun yang dibentangkan. Di situ selalu berlaku salah aplikasi dan salah tafsir. Itu yang berlaku pada para sahabat yang Nabi tegur. Bezanya para sahabat zaman itu dengan kita sekarang adalah kita telah mewarisi ilmu tersebut. Kita telah membaca teguran-teguran Rasulullah kepada para sahabat yang tidak memikirkan tentang akibat sesuatu pandangan yang mereka berikan. Kemusnahan yang boleh berlaku, kebinasaan yang boleh berlaku, mudarat yang boleh berlaku. Kerana itu, Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyah rahimahullah salah seorang ulama besar beliau mengatakan inna syari'ata mabnaha wa asasuha ala al-hikam wa masalih al-ibad fil ma'ashi wal ma'ad syariat Allah ini ya, ini gila kita kata saya nak ikut ajaran Islam saya nak ikut hukum Islam kita nak ikut syariat Allah tapi syariat Allah ini terbina Foundationnya, asasnya. Jadi bila kita belajar hukum ke atas tu, asasnya kita mungkin belum terbiasa, belum faham, belum garap. Tapi kata Imam Ibn Qayyim berpandukan semua apa namanya hukum hakam agama, segala nas-nas agama, mabnaha wa asasuha al-hikam, ada hikmahnya. Wa masalihil ibad, dan maslahat kebaikan bagi hamba-hamba fil ma'asy wal ma di dunia dan di akhirat. Maknanya Allah Subhanahu taala tidak memerintahkan kita menyuruh kita melarang kita kecuali sesuatu yang sama ada kalau yang disuruh itu membawa kebaikan maslahat kalau yang ditegah yang dilarang membawa mafsadah keburukan madarrah dan apa sahaja hukum yang kita nak bentangkan bagaimanapun kita ijtihad dan tafsirkan dan sebagainya ini tak boleh lepas daripada pemerhatian kita dan ini merupakan dalam amatan saya kelemahan kepada umat Islam ya sebahagian ulama telah banyak bincangkan pada hari ini alhamdulillah tapi sebahagian lain yang mengajar berdakwah mereka tidak lihat kepada aspek yang yang ditekankan dalam agama ini iaitu segala hukum segala hukum dalam syariat ini berpandukan terbina di atas al-hikam wa masalihil al ibad. Imam Ibn Qayyim kemudian mengatakan fa syariatu fahiya adlun kulluha seluruh syariat itu adalah keadilan. Wa rahmatun kulluha dan seluruh syariat itu adalah rahmat. Wa maslahatun kulluha dan seluruh syariat itu adalah maslahat kebaikan dia membawa kebaikan wahikmatun seluruhnya dan semuanya adalah hikmah kebijaksanaan sebab-sebab yang baik yang membawa kebaikan bagi manusia itu adalah syariat yang menyimpang daripada kebaikan yang menyimpang dari rahmat yang menyimpang dari keadilan itu semua adalah bukan daripada syariat Allah Subhanahu wa taala ya kerana itu tuan-tuan puan muslimin muslimat sekalian ya saya sering katakan kalau agama Allah ini, Islam ini dan Al-Quran Memang agama yang tegar Tegar ni maknanya dia rigid, very strict yeah. Allah tak akan cepat menyebutkan pengecualian Ya yeah. ayuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam Kama kutiba ala ladhina min qablikum la'allakum tattaqun Orang beriman Orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa Seperti mana yang diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu Semoga kamu bertakwa yeah ayaman ma'dudat ma pada hari-hari yang tertentu terkira maknanya sebulan ramadan satu kewajipan rukun agama kita kata ini satu rukun agama betul kewajipan yang sangat penting dalam Islam betul rukun yang ketiga kemudian dalam ayat yang berikutnya ayaman ma'dudat ma dengan segera Allah menyebutkan pengecualian famankan minkum maridan Siapa yang sakit, au ala safar, siapa yang belayar, fa'iddatun min ayamin ukhra, maka bolehlah digantikan puasa tu pada hari-hari yang lain yang bukan kamu sakit yang bukan kamu belayar. Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Orang yang tak mampu berpuasa terus, ya. Eh? Orang yang sakit, memang sakit ke lah, keuzuran. Bayar fidyah pun cukup fidyatun min ayy uh, fidyatun min miskin fidyah memberi makan kepada orang yang miskin begitu juga bila Allah menyebutkan makanan-makanan yang haram dalam agama tak boleh makan yang haram kan semua mesti halal kan nah, sekarang halal makin makin apa kata orang makin hangat semua nak halal eh baju saya pun nak perlu halal tapi tak ada halal certified nah kerusi ni pun saya tak tahu ni plastik apa ni Kapet ni pun saya tak tahu eh. Ni viskos ke Kisah Hairul Anwar tahulah masjidnya tu. vinyl apa namanya? vinyl vinyl yang digunakan untuk apa namanya? mencantikkan rumah kita pun eh. Halal penting. Tapi yang haram Allah terangkan. Waqad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. Allah telah terangkan apa yang haram Kecuali apabila kamu menghadapi darurat Illa maturi, bila, bila mana kamu terpaksa Allah selalu menyebutkan pengecualian Begitu juga Fa, uh, Min ghairi bagim wala adin Fala ithma alaih Maknanya bila kita terpaksa Tetapi kita tidak melampau dan menzalimi Maknanya kita ada, ada masa dan ketika Yang mana kita tidak uh, berhadapan dengan satu kesusahan kita terpaksa sebagai contoh ya orang yang uh, terlalu lapar sampai boleh bawa kematian mereka dibenarkan makan yang diharamkan illa uh, min ghairi bagin baghin wal ad, uh, maknanya, tanpa melampau dan maknanya kita tidak makan lebih daripada kadar yang diperlukanlah uh, dia dah saat membawa kepada boleh membawa kepada kemusnahan diri dibenarkan makan tapi dia makan-makan lepas sudah rasa dahukira okay dah, tapi macam sedap pula benda ni nak teruskan ah itu yang kata Allah tak boleh tak boleh kerana apa kadar yang hanya kadar yang perlu tetapi begitu al-Quran penuh dengan ayat-ayat hukum-hukum peringatan yang selalu menyebutkan walaupun ia rukun agama walaupun ia satu kewajipan walaupun ia sesuatu yang perkara yang sangat asas dalam agama tetapi ada situasi manusia yang kadang-kadang luar biasa yang membawa kepada, kepada kemudaratan yang membawa kepada uh, kemungkinan dia akan musnah dia akan uh, apa namanya menghadapi kesusahan yang begitu dahsyat maka Allah berikan pengecualian ini yang yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah fahia rahmatun kullaha dan begitu dalam surah Al-Hajj Allah menyebutkan Wa ma ja'ala 'alaikum fi dini min haraj Allah tidak menjadikan bagi kamu dalam agama ini kesusahan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda hadis uh, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu inna d-dina yusrun Agama ini adalah mudah Walan yushaddad dina Walan yushaddad dina ahadun illa galaba Orang yang menyukar-nyukarkan Menyempitkan agama Mengeraskan agama Illa ghalabah Dia akan tertewas Ditewaskan oleh agama itu sendiri Jadi kita perlu berhati-hati dalam Apa yang kita kata kita fahami bahawa Keluasan syariat Islam Keluasan agama kita Berhati-hati di antara satu ekstrim yang mana kita perlekehkan. Ha, ini yang semua ambil ambil mudah. Eh? Ha, asyik, ini namanya tatabu'u Dia cari rukhsah saja, dia cari excuse saja. Ha, tak payah gini, tak payah salat, tak payah puasa. Sikit sakit saja tak payah puasa. Ha, itu yang namanya ifrat. Maknanya dia suka mempermudahkan sampai dah tak bermakna. Itu yang kita tak nak. Tapi juga ada satu lagi ekstrim. Tafrit yang sampai mengeraskan mengeraskan agama itu sehingga tertewas dengan kekerasan tersebut. Sekarang kita kat mana? Situasi yang kita hadapi ini, pandemik yang kita hadapi masih belum selesai walaupun alhamdulillah di Singapura bertambah baik dengan izin Allah berkat kerjasama dan usaha kita. Kita berada dalam situasi luar biasa yang tak pernah kita gambarkan. Uh, kita lihat angka yang terjejas ya lebih dari 100 juta 100 juta orang yang uh, 100 juta ke atau lebih ya yang sakit dah lebih kurang 2 juta orang mati daripada wabak Covid ini dan tak ada negeri yang terkecuali saya kira kalau ini tak dianggap sebagai satu situasi luar biasa, saya tak tahu apa yang luar biasa lagi. Ya. Saya tak tahu sama ada tuan-tuan perempuan sekalian, kehidupannya ada yang tak terjejas tak? Maknanya macam biasa lah, steady je. Saya tak ada, tak ada masalah pun. Alhamdulillah. Kalau macam tu, Alhamdulillah bersyukur. Tapi saya kira rata-rata terjejas. Ya. Terjejas, pekerjaan, aktiviti, pergerakan kita, macam-macam lagi yang terjadi dan dan lebih penting dari itu adalah keselamatan dan kesihatan terjejas dalam situasi sedemikian dalam menghadapi cabaran sedemikian apakah tanggungjawab kita ya tanggungjawab kita di sini saya kira sangat-sangat penting kita menyelami semula menyelami semula syariat Allah Subhanahu wa taala melihat di mana keutamaan di mana keutamaan kalau begitu yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, Sayyidina Amr bin Al-As, hadis Sayyidina Jabir tadi, setiap waktu, setiap ketika, agama tidak akan menyuruh kita buat sesuatu yang membawa kepada kebinasaan diri. Agama menyuruh kita memelihara nyawa itu, hifzun nafs, seperti mana yang juga dalam juga surah Al-Ma'idah, وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا nasa jamia. Siapa yang membiarkan satu nyawa hidup seseolah dia membiarkan ataupun uh, membiarkan seluruh umat manusia itu terus hidup. Fakaan nama ahyana saja mian. Kerana itu saya tak terima ya. Saya tak terima sebahagian kata-kata alhamdulillah bukan di Singapura tapi saya dengar di di luar sana dia kata yang mati cuma 2% persen saja kata dia. Eh, Covid ini beberapa orang yang sakit dia kata yang mati 2% kenapa kita melampau sangat tentang solat tentang Jumaat yang mati tu persen saja 1% ke 1 orang pun ada yang mati tuan-tuan puan sekalian ada yang hidupnya berbeza forever kalau kita ada keluarga yang kita sayang yang sakit di depan mata kita dengan dengan covid ataupun penyakit lain yang merana akhirnya bawa kepada kematian boleh tak kita kata my my life is normal tak ada apa-apa pun eh tak ada apa-apa pun tak ada tuan-tuan Jangan kita sampai kepada tahap anania, uh, ananiah, selfishness sampai kita kata bukan saya keluarga saya yang mati. Bukan masyarakat saya yang mati, orang lain mati. Masalah dia lah. Saya nak jaga majlis saya aja. Kalau kita sampai kepada tahap itu, kita perlu selidik balik keimanan kita. Dia kata 2% saja mati. Kenapa nak overreact? kita sebagai umat nabi SAW, alaihi wasallam setiap nyawa itu adalah tanggungjawab kita. Jangan sampai kita sendiri yang secara langsung menyebabkan kematian sesiapa pun. Kerana kita diajarkan oleh al-Quran, "Faman ahyaha فَكَأَنَّمَا أَحْيَى النَّاسَ nasa jami'an." Min ajli dhalika katabna 'ala bani Israil, "Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardha fakannama qatala nasa Orang yang membunuh atau menyebabkan kematian seseorang tanpa orang itu membuat kezaliman atau kerosakan tak ada salah dan silap dia fakanna ma qatalan nasa jami'a dosanya akibatnya sama seperti membunuh seluruh umat manusia wa man ahya tapi kalau siapa yang membiarkan satu nyawa itu hidup membantu nyawa itu hidup fakanna ma ahya nasa jami'a itu ajaran yang kita yang kita terima dari al-Quran dari Allah Subhanahu taala yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi waktu Fathu Makkah dalam keadaan boleh membalas dendam, boleh memerintah sahabat, hapuskan semua kaum Quraisy yang dulunya menghina aku, menindas aku, membunuh sahabat-sahabatku, bunuh. Fathu Makkah. Nabi dalam keadaan sedemikian. Apa yang Nabi jawab? Apa reaksi Nabi sallallahu alaihi wasallam? Idhabu fa antum Pergilah, kamu semua bebas. Nabi tak suka lihat satu orang pun Bukan setakat mati tuan-tuan perempuan sekalian Merana kesakitan Merana kesedihan Nabi suruh kita bantu Kita dalam situasi yang ada orang merana sakit Ada orang yang mati Apa yang kita buat Dari segi apa langkah-langkah keselamatan ini Adalah usaha kita untuk membantu Jaga diri kita Tapi jaga juga orang lain Dalam situasi darurat yang kita hadapi banyak masalah cabaran yang kita hadapi dalam masalah solat kita, ya, solat Jumaat. Kita terjejas, sampai hari ini masih terjejas. Dulunya semua boleh datang solat tak ada masalah, sekarang angkanya kurang. Apa yang boleh kita buat? Saya dengan teman-teman, para asatiza, para ulama kita berbincang, berbincang, berbincang. Kita nak jemaah datang ke masjid, kita nak jemaah solat Jumaat. Apa yang boleh kita buat? Salah satu ada salah satu apa namanya? huraiannya adalah kita gandakan sesi solat. Jadi kita ramaikan kerana apa? Kerana dapatan perubatan dan sains adalah dalam suasana pandemik seperti ini kita perlu hadkan jumlah orang yang datang berkumpul. Kerana bila ada perkumpulan mudah virus itu merebak dan kita tak tahu siapa yang sakit. Terbukti dengan jelas tak tahu siapa yang sakit, ya. Jadi kita perlu mengambil langkah dan kita hadkan. Kalau kita hadkan, kalau naudzubillah berlaku pun apa namanya, transmission ataupun wabak itu merebak jumlah yang terjejas kurang kerana mereka akan balik ke rumah mungkin jangkitkan orang lain keadaan itu akan bertambah buruk dan buruk jadi kita hadkan kalau kita boleh hadkan sekian angka kita ulang 3 kali asalnya kita usulkan 4 kali tapi masjid kita perlu bertanya dengan Pegawai-pegawai uh, masjid Kita perlu bertanya dengan sukarelawan masjid Yang saya kira selama ini Bertungkus lumus siang dan malam Berusaha semoga Allah SWT memberikan mereka Ganjaran, memberikan mereka keselamatan Memberikan mereka ketabahan dan kesabaran Saya Lihat dan saya sangat-sangat menghargai Saya berdoa pada Allah agar Allah memelihara Sukarelawan-sukarelawan uh, dan pegawai-pegawai Masjid kita Mereka mengatakan Walaupun nampak tiga sesi sebagainya Tapi banyak yang perlu dilakukan nak membersihkan masjid, eh, nak disinfect, nak kontrol uh, jemaah masuk ke masjid, ini perlukan masa. Bukan semudah 20 minit kita boleh tukar-tukar sesi, tak boleh. Okey, Alhamdulillah kita dengar dan kita kata, okey kita, uh, kita hadkan kepada tiga sesi saja. Kemudian timbul pula satu cabaran baru. Maklum balas yang diterima sebagai contoh adalah sesi ketiga ni kurang popular lah pasal dia pukul tiga, hampir pukul tiga. Jadi ramai yang dah bekerja agak lewat eh. jadi tak kurang kurang popular. Jadi kalau kita lewatkan lagi kerana zuhur tu lewat, dia akan menjejas sesi ketiga akan dilewatkan lagi sebab masjid tak boleh nak cepatkan apa namanya waktu menanti di antara dua sesi sebab ada langkah-langkah yang perlu is In infection dan sebagainya. Jadi perlu tetap satu jam di antara setiap sesi itu kita terima. Kemudian bila masuk waktu zuhur yang lebih lewat, kalau kita lewatkan semuanya ikut satu jam satu jam sesi ketiga akan jadi jauh lebih lewat, hampir asar. Dan ia tidak menyelesaikan masalah sebab ramai yang tak nak datang sesi tiga. Jadi jawatankuasa kuasa fatwa berbincang, berfikir macam baga mana kita nak tangani isu ini. Ya? Jadi kita mencari dalam pertama seperti yang saya sebutkan, keluasan syariat Allah dan rahmat syariat Allah SWT bertemu dengan hadis di mana Nabi SAW, dua hadis Nabi pernah salat Jumaat dengan para sahabat sebelum waktu zawal. Hadis ini dalam turas dalam fikih syariat fikih turas kita diguna pakai oleh kebanyakannya oleh para ulama mazhab Hambali. Tetapi para tabi'in pun telah berpegang dengan hadis ini sebagai satu hujah boleh diawalkan salat Jumaat sebelum zawal kerana Nabi pernah buat. Walaupun jumhur pandangan ulama, jumhur termasuk mazhab Syafi'i kita adalah perlu tunggu waktu zuhur bila kita berfikir dan berbincang walaupun jumhur berpandangan sedemikian tak ada seorang ulama pun ya tak ada seorang pun dalam perbincangan uh, waktu solat jumaat ni bila mereka berbincang mereka menyebut apa agaknya pandangan agama atau hukum agama dalam situasi pandemik dalam situasi kita adakah waktu jumaat sedemikian sedemikian kita dapati tak ada perbincangan sedemikian Maknanya bila ulama bincang bila waktu Zuhur dan bila waktu solat Jumaat, dia bincang mengikut nas-nas yang ada tanpa mengambil kira situasi yang kita hadapi. Situasi yang kita hadapi ialah situasi yang perlu kita tangani. Bukan para ulama yang lampau yang mereka telah tulis, mereka bincang, itu itu kehidupan mereka yang telah lalu tapi kita sedang menghadapi situasi yang unik bagi diri kita. Jadi dengan berpandukan hadis tersebut dan begitu juga berpandukan kepada Roh Syariat Allah Taala dan mengambil kira ujian cabaran kesusahan yang dihadapi oleh masyarakat kita dalam nak tunaikan salat Jumaat kerana kita nak seramai mungkin yang dapat terus menunaikan salat Jumaat maka kita melihat hadis ini memberikan satu ruang untuk kita membolehkan salat Jumaat untuk dimulakan lebih awal agar kita dapat terus mengekalkan ramai orang menunaikan salat Jumaat dan agar kita dapat menyampaikan khutbah dengan baik dan mengimamkan salat dengan baik. Itu adalah usaha huraian. Ya. Mungkin ada yang tak setuju, mungkin ada yang kata ini melanggar jumhur. Tapi masalahnya tuan-tuan perempuan yang saya kasih sekalian, saya kira rangka pemikiran kita yang pertama adalah dalam situasi yang sangat luar biasa ini, apakah huraian kita? Agama itu memberikan huraian. Agama itu memberikan jalan keluar. Apakah jalan keluar kita dan ini sesuatu yang boleh kita bincangkan. Sama juga dengan apa masalah uh, bagaimana kita nak overcome, nak atasi pandemik ini dengan cepat. Ada tak yang nak pandemik ini berlanjutan? Boleh saya tanya? Ada yang kata COVID ni actually not bad lah. Kalau lama sikit pun okey lah. Ada tak? Saya rasa semua dah gelisah kan? Waktu awal bulan tiga tahun lepas, Ramai yang bertanya ni berapa lama ni? Agaknya ni sekejap jelah. Zaman-zaman sekarang ni semua boleh overcome lah. Ada kata 3 bulan. Saya pun confident saya kata 6 bulan, bulan 9. Taklah saya tak kata confident tapi saya kata insya Allah lah mungkin 6 <laughs> bulan eh. Rupanya dah lanjut. Dan kemudian baru-baru uh, ini pun menteri kita ada menyebutkan, menteri Lawrence pernah menyebutkan uh, mungkin 4-5 tahun baru seluruh dunia dapat hidup dalam post covid world. Sebab untuk membolehkan kehidupan biasa yang kita boleh travel ni dia perlukan semua negeri pun selamat, semua negara pun selamat. 4 5 years. Jadi nak atasi covid, nak memastikan kita semua selamat, nak pastikan keluarga kita selamat, ada masalah, ada satu huraian sekarang namanya apa? Ah, ha? vaksin. bila vaksin tu timbul? Agak-agak umat, Islam apa yang first orang orang bincangkan? Yang kecohnya apa tu? Halal. halal ke tak halal? Uh, itu first. Vaksin halal ke tak halal? Jadi di sini again saya saya rasa memang isu halal seperti saya sebutkan tadi dalam Al-Quran pun jelas. Halal itu adalah sebahagian daripada kewajipan agama kita. Tak dinafikan prinsip agama. Tetapi apapun situasi ada keutamaannya kita perlu bincangkan isu halal tak halal, obat, vaksin, pemakanan kita, kita perlu bincangkan. Tetapi dalam situasi ini yang pertama perlu kita bincangkan bukan halal tak halalnya, adalah keutamaan awlawiyah dalam syariat kita. Menyelamatkan awal. Itu yang perlu dibincangkan dulu. Kemudian kita boleh bincangkan halal tak halal dan kemudian kita bincang melihat kepada apa namanya kandungannya bagaimana dalam fikih kita sama ada kalau ada kandungan persain pun kalau ada melalui satu proses dibenarkan dalam fikih dalam syariat pasal ada perbincangan fikihnya jadi perkara-perkara itu boleh dibincangkan boleh kita apa namanya bentangkan dengan baik tetapi keutamaan bagi kita jadi saya saya kira dalam situasi suasana yang kita hadapi kalau kita nak atasi, yang penting adalah kita perlu yakin dan pasti atau diberikan keyakinan obat sedemikian atau vaksin apapun berkesan dan selamat dan ini balik kepada pandangan pakar ya, pakar perubatan, saintis dan sebagainya, itu perlu kita rujuk saya sendiri seseorang yang mengambil uh, sains ini sebagai sesuatu perkara yang penting bukan segala-galanya tetapi penting kerana saya saya tak nak hidup sebagai seorang hipokrit. Maknanya dalam banyak aspek kehidupan saya apa namanya uh, berpandukan sains juga. Eh? Banyak kehidupan. Waktu solat kita sebagai contoh. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Tuan-tuan, puan-puan, waktu solat tu yang kita nampak waktu dan azan kat radio tu kan. Ada tak setiap waktu tu kita keluar cek matahari kat mana? Kita ukur, kita keluar macam Al-Falah, Pak Yaya, nanti Khairul Anwar sebelum zuhur, cek bayang-bayang Dah zawal ke belum? Baru kita kata okey boleh azan. Asar kita cek bayang-bayang dah dua lebih daripada dua kali tiang sebagai contoh. Maghrib kita cari kat mana nampak terbenam matahari betul-betul. Isyak kita nampak sampai mana hilang apa namanya dan sebagainya. Dan subuh cari fajar sadiq. Kita tak buat. Kenapa? Kerana kita telah berpandukan dengan perkiraan. Matematik dan sains, astronomi yang memang terbukti tepat. Bukan setakat kehidupan agama, banyak lagi isu yang kita berpandukan sains. Kat rumah kita penuh dengan gadget-gadget yang berpandukan sains. Ya. Tentang uh, sama ada kita masak, sama ada dan sebagainya lah macam-macam perkara. Saya tak nak jadi seorang hipokrit. Kalau saya berpandukan sains dalam perkara macam tu, kenapa saya tak nak berpandukan sains dalam perkara perubatan? kalau pakar dan uh, pakar perubatan dan saintis dah telah buat kajian dan mereka katakan 90% berkesan 90% 95% selamat saya terimalah tak ada yang berkata 100% selamat pun apa ubat pun kita makan tak dia mengatakan 1% dia berkesan kadang ada mudaratnya kadang ada side effectnya jadi bila dibentangkan sedemikian kemudian kita lihat kepada kandungannya tak ada bermasalah dan kalau ada uh, kandungan yang di di tidak di uh, diharamkan di ataupun diharamkan dalam uh, fikih kita dalam syariat kita tapi telah melalui proses-proses yang akhirnya menghilangkan asalnya itu tadi uh, maka dia menjadi sesuatu ubat ataupun vaksin yang boleh digunakan tak ada masalahnya uh, alhamdulillah saya semalam pun telah uh, mengambil vaksin tersebut uh, semalam saya telah mengambil vaksin alhamdulillah kalau tuan-tuan uh, perempuan dengar ada orang yang apa ada side effect ya, yang sampai jatuh sakit uh, saya alhamdulillah uh, sejak semalam sampai hari ini okeylah ya tak ada tak ada apa namanya tak ada side effect pun alhamdulillah alamin dan saya harap ni satu keyakinan juga kepada kita yang mungkin takut dalam perbualan saya dengan keluarga dengan kawan-kawan memang cerita yang selalu keluar adalah cerita yang ngeri-ngeri Cerita yang seram-seram, dia dapat vaksin, dia jatuh pingsan, masuk hospital, masuk ICU, ada yang meninggal, doktor tu mati dan sebagainya. Bila kita pilih cerita yang seram-seram, memang hidup kita penuh dengan cerita seram-seram. Tapi bila kita pilih cerita yang baik-baik, hidup kita penuh dengan cerita baik-baik. Itu satu pilihan lah. Kita perlu berhati-hati. Saya tak, saya tak, penama tidak menafikan. Penting kita berhati-hati, penting kita selidik, penting kita mengkaji. Tapi biar kajian selidikan kita itu dibina di atas dasar fakta yang betul Itu sangat penting apatah lagi dalam hidup kita hari ini yang penuh dengan Maklumat-maklumat uh, yang mengelirukan dakwaan-dakwaan yang mengelirukan tentang uh, apa namanya Ini ya saya sering tunjukkan ni ha. Uh, telefon kita ni ataupun smartphone kita ni banyak maklumat yang kita dapat Kita perlu tahkikkan, kita perlu betulkan Tak kira siapa pun yang cakap kadang-kadang ada uh, banyak pemalsuan, ada banyak apa namanya fitnah, ada banyak cerita-cerita kedai kopilah, uh, perbualan kedai kopi eh ya, yang masuk dan kadang kita keliru dan takut. Jadi saya harap sebagai orang-orang yang beriman yang berpegang teguh kepada agama, kita ada prinsip-prinsip dan nilai-nilai yang kita pegang. Seperti yang diajarkan dalam surah al-hujurat dalam al-Quran al-Karim, uh, inna ba'daz-dhanni ithm bagian daripada sangka-sangkaan ini adalah silap dosa dan kesilapan kerana apa sangkaan-sangkaan ini assumptions banyak yang tak betul dan kemudian juga tentang menjaga supaya kita tidak uh, apa namanya menyebarkan fitnah menyebarkan berita-berita yang palsu kadang-kadang saya pernah tegur keluarga juga kadang-kadang di, disebarkan sesuatu yang tak benar tapi dia kata tak salah apa cuma spread yang baca pandai-pandailah ha yang baca pandai-pandai masalahnya yang baca itu tak nak pandai-pandai ya Uh, dia terima kadang-kadang jadi yang kemudian dia spread pula jadi ini benda memang memang alat tu membolehkan masalahnya alat ini memang membolehkan kita berkongsi dengan cepat uh, tetapi berita yang dikongsi sering menimbulkan uh, keraguan menimbulkan ketakutan eh. jadi saya harap dalam situasi suasana kehidupan kita yang dah banyak bezanya dah banyak sangat bezanya dengan masa-masa yang sudah kita perlu perkukuhkan lagi kerohanian kita kita perlu mengingatkan diri kita apakah yang sangat penting dalam kehidupan pada hari ini kita cari keredaan Allah Subhanahu wa taala kita cari cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita berpegang kepada prinsip-prinsip sedemikian kalau kita tak pasti kita bertanya kita minta pandangan kemudian kalau kita mendengar sesuatu yang tidak baik ataupun mungkin berbau fitnah, kita boleh pastikan terlebih dahulu kita bertanya terlebih dahulu. Jangan kita sebar-sebarkan dan yang penting adalah kita sentiasa akhirnya bertanya adakah perbuatan ini membawa lebih banyak kebaikan atau lebih banyak keburukan. Apa yang membawa kebaikan bagi kita di dunia dan di akhirat kita amalkan dan apa yang boleh membawa keburukan bagi kita kita jauhi. Cabaran yang kita hadapi, saya lihat COVID ini sebagai satu pencetus, Saya kira cabaran yang kita hadapi akan menjadi jauh lebih berat, jauh lebih sukar. Maknanya kehidupan kita ini akan diseliputi atau diselaputi oleh banyak ujian, banyak cabaran, banyak kesusahan. Kita perlu kukuhkan keruhanian kita, keyakinan kita, keimanan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa kepada Allah agar Allah sentiasa membersihkan hati kita daripada segala sangka-sangka yang tidak baik, dari segala pemikiran yang tidak baik dan niat-niat yang tidak baik agar kita dapat bertemu dengan Allah yauma la yanfa'u malu wala banun hari tak bermanfaat tak berguna harta dan anak-anak illa man atallaha biqalbin salim kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat dan sejahtera yang bersih insyaallah. Okay, semoga Allah Subhanahu taala memberkati pertemuan ini meridai pertemuan kita insyaAllah dan majlis kita ini insyaAllah dan Allah memberikan kekuatan dan kesabaran kepada saudara-saudari sekalian dan juga kepada masjid kita yang kita sayangi dan semua masjid-masjid di Singapura kita terus bersabar, kita cekal melakukan yang baik kita berbincang sesama kita untuk membawa kebaikan dan selagi mana kita tahu niat kita adalah untuk Allah Subhanahu Taala untuk membawa kebaikan dipandukan dengan apa yang diajarkan oleh Al-Quran dan diajarkan oleh Nabi SAW apapun yang dikata orang insyaAllah biar Allah Subhanahu Wa Taala membantu kita untuk mengatasinya insyaAllah ya. mari sama-sama kita membaca surah al fatihah dengan niat agar Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis pertemuan kita agar Allah mengkabulkan segala permintaan hajat kita di sisi Allah merahmati umat Islam di Singapura dan agar Allah juga memberkati uh, sukarelawan sekolah masjid, pemimpin masjidnya uh, yang masih ada ataupun yang telah kembali kepadanya agar Allah menerima segala amal bakti mereka, sumbangan, pengorbanan dan agar Allah sentiasa memberikan kita kesabaran dan ketabahan apapun ujian dalam kehidupan kita yang sementara ini agar Allah meridai kita waktu kita kembali pada insya-Allah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatan salihah al-Fatihah. Alhamdulillahhi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم. صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مأمن كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، ويا غالبا غير مغلوب، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام نسالك باسمك الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الاصوات ووجلت القلوب من خشيته ان تصلي على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وان تفرج عنا بتفريجك العاجل يا ارحم الراحمين وان تفرج عنا بتفريجك العاجل يا ارحم الراحمين وان تيسر لنا كل عسير وان تيسر لنا كل عسير وان توحد بين قلوبنا وصفوفنا وان توحد بين قلوبنا وصفوفنا وان تغفر لنا زلاتنا وسيئاتنا وتعفو عنا بعفوك يا اكرم الاكرمين وترحمنا برحمتك العظمى الواسعة يوم نلقاء وأن ترحمنا برحمتك العظمى الواسعة يوم نلقاء وأن ترضى عنا وأرضنا يا ارحم الراحمين وأن تجعلنا فخرا وذخرا لحبيبنا صلى الله عليه وسلم وان تجعلنا من أمته الحقيقة يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Dzal Jalali wal Ikram, kami menadah tangan kami ya Allah di hadapan keagungan dan kebesaran-Mu ya Allah dengan kekerdilan dan kehinaan diri-diri kami ya Allah. Hanya kami mengharapkan rahmat dan kasih sayang-Mu. Hanya kami mengharapkan pengampunan dan bantuan dan hidayat dan petunjuk-Mu ya Allah. yang kami harapkan keridaan-Mu dan taufik dan petunjuk-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah segala kesilapan dan kekurangan kami Ampunkanlah segala kelemahan kami sebagai manusia yang kerdil dan hina ya Allah Satukanlah hati-hati kami di dalam kebenaran dan kebaikan Bantulah kami dengan kesabaran dan ketabahan menghadapi segala ujian dan cabaran ya Allah Engkau lah Tuhan yang maha pengasih, maha penyayang, Maha mengetahui bisikan hati-hati kami. Maha mendengar rintihan dan tangisan kami. Di hadapan keagungan-Mu ya Allah. Di hadapan kebesaran-Mu ya Allah. Di hadapan kehebatan-Mu ya Allah. Kami hanya menjalankan amanah dan tanggungjawab. Sekadar mana yang kami mampu sebagai hamba-hamba-Mu yang lemah ya Allah. Jika kami silap maka ampunkanlah dan maafkanlah kami ya Allah Jika kami tersilap maka ampunkanlah dan maafkanlah kami ya Allah Tunjukkanlah kami jalan yang engkau redai dan jalan yang benar Jalan hidayat dan petunjukmu Yang membawa kami hampir kepada keredaanmu ya Allah Rahmatilah kedua orang tua kami Rahmatilah keluarga-keluarga kami Rahmatilah teman-teman kami Ya Allah Peliharalah mereka Peliharalah kami dari segala wabak dan bencana Dari segala penyakit Kehinaan dan keseksaan Dan penderitaan Ya Allah Dan kesempitan Apapun kesusahan yang kami hadapi Ya Allah kami mengharapkan agar engkau Menjadikan kesusahan itu Sebab pengampunan Penghapusan dosa-dosa kami Ya Allah Sebab turunnya rahmat dan kasih sayangmu Ya Allah Pandanglah kami dengan pandangan ihsan-Mu. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah. Dan janganlah Engkau memandang kami dengan pandangan murka-Mu ya Allah. Janganlah Engkau memandang kami dengan pandangan kemurkaan-Mu ya Allah, ya Arhamar Rahim. Kepadamu kami menyerah. Kepadamu kami menyerah dan kepadamu kami berdoa. Tiada kuasa dan tiada kekuatan kecuali Engkau ya Allah, wala haula ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بالصالحات أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين وتقبل الله منكم. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada semua kita insyaAllah yang sakit semoga dipulihkan Allah SWT Yang berat diringankan Allah Yang menghadapi kesusahan agar Allah memberikan jalan keluar dan keringanan Semoga Allah memberkati kita insyaAllah Aku lukau lihada Wa astagfirullahaladzim aliwalakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih sahib bersama ha atas mutiara kata antum yang sangat-sangat berharga. Jadi yang saya dapat dari perkongsian antum adalah syariat ni sebenarnya penuh keadilan dan hikmah ya. Uh, jadi sebagai muslim yang bertanggungjawab kita perlu lebih mendalami uh, syariat Allah dengan lebih mendalam lagi dan uh, reaksi kami terhadap apa yang kami um, lalui adalah mencerminkan uh, adab kami terhadap Allah juga ya insyaallah jadi kami memohon dan um, kami berdoa supaya segala um, amalan kami semua walau uh, tampak kecil di hati, uh, di mata manusia uh, tapi dia di di sisi Allah Amin insyaAllah. amin uh, oleh itu uh, kami mengakhiri rancangan hati dari hati ke hati bersama mufti uh, dengan wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh